menyampaikan puisi dalam kasih Tuhan. Dan saya masih akan tetap berbuat terima kasih kepada Tuhan. Cinta dan kebaikan. Cinta yang derita lah. Mahukah kamu dengar pandanganku tentang cinta? Jika iya, dengarlah baik-baik. Jangan terlepas walau sebutir kata. Jangan tercincir walau sebutir makna. Cinta adalah seperti pelaut yang singgah di dermaga, dipautkannya tali sauh pada panjang di daratan, dilemparkannya serpihan sepi ke laut ke ombak. Sepi itulah yang mengoyak-ngoyak batinnya. Sepi itulah yang meraung-raung di dalam dadanya dari terbit matahari hingga muncul purnama. Dari datang gelita hingga terbit fajar. Di laut yang besar sepi menjadi raja, memerintah akal dan perasaan. Pelaut itu pun menjadi tawanan. Sengsara yang pasukan. Namun semua itu sementara. Selepas bertarung dengan gelombang kesepian, dia akan berhening di atas daratan. Kesementaraan adalah tabii alam. Tiada satu pun yang abadi. Begitulah cinta hanya sementara. Sampai saatnya cinta terbunuh dan kebencian pula termahal dalam hidup. Ialah perkahwinan antara bahagia dengan derita. Bahagia adalah fana, derita juga fana. Maka bercintalah dengan kelaparan, bercintalah dengan kelukaan, bercintalah dengan kemiskinan, bercintalah dengan kesakitan. Kau tidak dapat menolak ujian demi ujian. Kau tidak mampu menepis penderitaan demi kesakitan. Derita akan datang tanpa undangan, mendekat tanpa diseru-seru. Lalu apakah yang dapat kau lakukan? Kepada segala-gala yang bernama penderitaan, berikan syarat sebagai jalan perdamaian. Ayo, bercintalah denganku, tapi mari berbagi rasa. Biar aku lapar, tapi tak mahu pedihnya. Biar aku miskin, tapi tak mahu hinanya. Biar aku luka, tapi tak mahu sakitnya. Biar aku sakit, tapi tak mahu teraungnya. Perjanjian dan syarat itu adalah antara nafsu dengan iman. Jika telah terai persepahaman, kau menjadi manusia perkasa. Jatuhlah 1000 kali, kau perlu bangkit kembali. Kerana hidup adalah fana. Derita dan bahagia juga fana. Kau hanya perlu menjadi manusia yang teguh pribadi. Seperti pelaut yang dicabar gelombang, jangan sesekali kau lepaskan kemudi. Kapal yang berpaling, jangan kau terjun. Jika kau mampu memahami makna cinta, bercintalah dengan penderitaan. Niscaya kau sentiasa dirangkul kebahagiaan. Terima kasih.